Jelas tak suara saya? Jelas Cik Taimi? Ya, okay, very good. Thank you. Okay, jadi hari ni saya nak bercerita tentang satu produk hebat ya. Tapi sebelum tu of course kita nak tahu kenapa kita nak kena jaga berat badan. Kenapa kita nak kena perhatikan kita punya pemakanan. Okay, so sebenarnya because definisi untuk sihat tu tak sama untuk semua orang kan. Samalah definisi cantik tu pun tak sama. Ada orang dia kata, oh saya rasa saya confident dengan diri saya. So saya tak kurus pun saya okey. Tapi sebenarnya untuk kurus tu, itu sebenarnya bukanlah satu untuk gemuk ke untuk kurus. Sebenarnya it's not a choice. Because yang penting adalah kita kena sihat. Dan untuk sihat sebenarnya kita perlu dapatkan BMI yang ideal. BMI yang ideal akan menjadikan kita lebih sihat dan kita akan mengelak mendapat banyak penyakit. So that is actually kenapa kita perlu menjadi sihat dan mendapat menjadi kurus. Kurus yang ideal lah, bukan kurus yang terlalu kan. Okay, so sebenarnya banyak benda yang menyebabkan kita bermasalah lah dalam mendapat berat badan yang ideal. Antaranya adalah gaya hidup moden dan tabiat pemakanan kan. Contohnya tidur pun tak menentu kan, tidur lambat dan makan pun tak tentu arah kan, makan tak on time, makan pula nak makan instant. Pasal tak ada masa lah nak masak-masak ni semua, makan dekat luar. Okay, all this adalah lifestyle. Lifestyle yang mungkin dah jadi kebiasaan. Dah dibiasakan. Zaman dulu-dulu tak biasa kan kita nak makan kat luar hari-hari. Tapi zaman sekarang dah jadi biasa dan dibiasakan juga dengan adanya Grab, adanya Foodpanda, memudahkan in a way. Tapi at the same time apabila dia dah menjadi satu tabiat, dia telah menyebabkan juga masalah dalam kita punya kesihatan. Saya punya parents-in-law memang masak hari-hari. Diorang memang tak biasalah nak makan-makan kat luar ni. Dia kadang-kadang je kalau birthday, macam semalam birthday husband saya kan, barulah makan kat luar. Very rarely lah diorang makan kat luar. Kalau tak sempat masak, baru mak mertua saya akan beli di luar. So that is something yang saya rasa appreciate lah. Kita appreciate benda tu, maksudnya mereka masih spend time untuk masak. Okay, and then lepas tu kekurangan pengetahuan nutrisi. So sebenarnya in nowadays punya world pun kita lebih mementingkan sedap. Betul tak? Sedap. Kalau tengok dekat TikTok pun, tengok kat IG ke kan, kita seronok tengok orang masak ke masuk, dapat sedap ni, nak try lah. So that is actually pengetahuan tentang nutrisi tu lebih rendah berbanding dengan cara masak. Resepi masak ni, seronoknya semua nak try kan, buat air viral and things like that. Kalau ada kedai viral je dekat TikTok tu, semua orang pergi kerumun. Padahal kita tengok scary. Ya Allah, tengoklah all these calories kan, all this colouring semua tu. Sebab tu yang orang suka. Pasal pengetahuan nutrisi tu sangat rendah. So kalau kita tengok, kalau kita yang ada pengetahuan, kita tengok tu kita takutnya tengok nak makan benda macam tu. Okay, but then a lot of people actually they like. Okay, diet tidak seimbang. Okay, so kadang-kadang macam tadi juga sama, kita nak makan tu kita nak makan sedap di mulut. Saya selalu cakap dengan anak-anak kan, kita ni jangan nak makan tu asal sedap kat mulut je, padahal badan kita meronta-ronta meminta makanan yang sihat. Kenapa? Pasal nak makan tu sebenarnya bukan kita sahaja, but all the cells in our body perlukan makanan. Mana Afin punya phone? Blue phone Afin dah hilang. Okay. Mana ni? Tak nampak. Cabaran. Cabaran dia samalah tadi kan. Kurangnya pengetahuan, jadual yang sibuk, tak ada masa nak masak, nak tengok sendiri nutrients. And then lepas tu makan kat luar kan. Makan kat luar kan, orang mesti nak masak sedap kan. Ada tak orang nak masak? Tak apalah, saya tak masak sedap pun tak apa. Kalau kita rasa tak sedap, next time kita beli dah. Betul tak? Jadi untuk sedap mereka akan letak apa? Dia akan letak banyak betul, apa dipanggil MSG kan, penyedap rasa, things like that.
So kadang-kadang tu kita tengok sup tu blend je semata-mata MSG. Kerap sangat like that kan. So and then pengawet. So ada certain chains kan, contohnya macam kedai mamak kan. Dia the same food tau daripada pagi sampai malam, tak basi-basi. Kau rasa? Mesti dia ada put some preservative dekat dalam makanan lauk-lauk tu semua. So tu kalau kita makan kat luar, kita tak tahu apa dia put in the food. Kita makan je, kita hadap je. Kan baru-baru ni viral kan yang dekat Auntie Anne's tu, dia punya pekerja tu cium next door tu. Kita tak tahu pasal dia tu duk ambil gambar tunjuk kat kita. Kalau dia tak ambil gambar tunjuk, kita pun tak tahu kan. So scary. Okay. And then perjumpaan sosial yang kerap. So kalau macam kita banyak sangat nak meet orang kan, takkanlah kita, biasa kalau kita nak buat meeting kat mana? Kat kedai makan lah. So kita kat sana sambil-sambil ngopi gitu. Okay. That is kita punya lifestyle jugalah. And also makan secara emosi. Tengah stress tu lagi nak makan. Binge eating kan. Time stress, time tu lah duk pergi cari all the viral desserts kan. So kita makan secara beremosi, which is not good untuk mengekalkan kita punya diet. So banyak sebenarnya research yang dia menunjukkan dekat Malaysia ni banyak employees yang overwork, sleep deprived and unhealthy. Kita ni terlebih bekerja. Bila tak lebih bekerja, kita stress, kita makan tak menentu. Okay, tidak ada diet yang seimbang. Okay, dekat Singapura pun ada. Sekurang-kurangnya 2/3 orang memakan 80% kategori makanan diproses. Processed food dah jadi apa? Kebiasaan. So tengok dekat fridge masing-masing, ada tak hot dog, ada tak nugget. Kalau tak ada, maksudnya anda termasuk dalam 20% lah tu kot. Kan, kalau rumah ni tak ada, Alhamdulillah. Kalau ada pun kita akan cari yang better version lah. Okay, perkembangan bandar raya mega dan waktu bekerja panjang. Okay, ya Allah. This is so scary. Hari tu kami pergi ke Jakarta. Memang teruk sangat dia punya lifestyle kat sana. Kesian sangat dia punya lifestyle kat situ. Kat Jakarta is so packed sampai dia kata kalau balik kerja pukul 5, pukul 9 you are still on the road. Masih lagi di atas jalan because of the jam. So bayangkan orang-orang macam ni, how do you expect them to balik rumah and cook? Most of the time mungkin dia akan makan je dekat dalam kereta, betul tak? Okay, and then weekend diorang memang akan, kalau boleh tak payah buat apa-apa. Pasal Monday till Friday dah penat bekerja kan. Okay, and then lepas tu mempunyai pengetahuan nutrisi tu ada, tapi applicability dia tak ada. Tabiat pemakanan buruk. Kerap makan snacking. Ambil makanan yang bergoreng. Pisang goreng kan bestnya. Tak bersarapan. Okay, serta jarang makan buah-buahan dan sayur-sayuran. That's very sad apabila kita tak ada sayur dengan buah dekat dalam diet kita. That's very, very rugi. Okay, so kalau kita tengok, saya tak nampak. Kesan diet yang tak seimbang, malnutrisi. So malnutrition ni dia bukan bermaksud tak cukup makan sahaja tau. Terlebih makan pun termasuk juga dalam malnutrisi. Zaman dulu kita dengan malnutrisi ni kita teringat dalam kepala nampak orang Afrika yang kurus kan. Tapi zaman sekarang dekat Malaysia pun ramai orang ada malnutrition. Pasal apa? Pasal tak cukup, terlebih makan yang berproses. So dia punya dalam badan dia semua kekurangan nutrition juga sebenarnya. Sel-sel dia semua tak cukup certain vitamins and micro minerals yang diperlukan. Okay, keinginan untuk sesuatu makanan, kita akan jadi craving. Pasal kita punya cells in our body semua hungry, lapar sangat. Jadi kita makan dah okay dah, tapi sel-sel tu semua hungry kan. So kita pun crave. Dia kalau boleh cari, nanti try to Google and you akan find, kalau contohnya kita ni crave something yang sweet, sebenarnya apa yang kurang dalam badan kita? Okay, contohnya kita kurang magnesium. So actually you need to fulfill requirement of your body, apa yang kekurangan dia, dan you akan hilang that crave. So contohnya kita coklat lah, saya ingat coklat. If you crave for chocolate, actually you kurang magnesium. So what you can do is you take makanan yang ada a lot of magnesium. Contohnya macam ada certain macam ke kacang kan. Kalau ada certain fruit, certain veggies yang high in magnesium, then you punya craving for chocolate nanti akan hilang. Okay, so that is craving tadi. Kemerosotan otot. So this is sometimes ada orang dia buat macam diet kan, diet yang terlampau ekstrim. Dia akan menyebabkan dia punya
otot dia berkurang, which is not good pasal dia boleh menyebabkan rebound yang sangat drastik juga. And then kalau kita dah kemerosotan otot ni, sometimes dia jadi tak cantik kan, dia akan jadi flabby macam tu, and then juga akan menyebabkan kita punya badan sebenarnya dia tak sihat. Ada orang dia cepat kurus tapi kita nampak dia macam tak cantik, ada tak? So tu maksudnya dia punya otot dia pun berkurang. Okay, and then peningkatan risiko penyakit kronik. That's of course kalau kita punya diet tak seimbang, kadang-kadang kurus tapi sebenarnya dalam badan kita penuh dengan lemak. Okay, dia akan meningkatkan risiko penyakit kronik lah. Seperti apa? Kencing manis, darah tinggi, sakit jantung, sakit buah pinggang. All these things are penyakit-penyakit kronik. Okay, so apakah itu diet yang seimbang? So kalau kita makan, kita tengok pinggan kita, apa yang penuh? Dia biasa kebanyakan orang Malaysia suka makan nasi banyak kan? So kita banyak apa? Banyak carb. Tapi kan kita punya KKM pun dia dah menekankan tentang suku-suku separuh. So suku-suku separuh sebenarnya apa? Setengahnya adalah buah-buahan dan sayur-sayuran. So sebenarnya half daripada kita punya pinggan perlu ada sayur dan buah. Dan sayur dan buah lah perlu kita makan dahulu. Okay? Kalau boleh makan like 30 minutes before kita makan the other meals. Kalau tak, at least you makan yang tu dulu pun dah okay. Okay, bijiran penuh ni termasuklah nasi termasuk nasi, termasuk roti Okay, and then lepas tu protein. Protein ni adalah seperti ikan, ayam, daging, those things adalah telur protein. So kita buat, kalau kita tengok nasi sepatutnya 1 genggam tangan kita. Besar juga genggaman saya ni Biasa saya makan less than this lah Okay, and then lepas tu daging. Daging sebesar tapak tangan. Okay, lemak minyak dalam 1 jari sahaja. And sayur-sayuran sepatutnya ada 2 tapak tangan. Okay, so macam tu kita dah make sure kita dah dapat cukup diet insyaAllah. Okay, di sinilah kita nak memperkenalkan Slan Meal Pro. Slan Meal Pro ni adalah satu kita panggil meal replacement. Saya pun mula-mula saya macam tak berapa nak excited tau. Tapi lepas tu cakap, I think I need this juga. Because apa? Pasal dah terlebih berat. Suddenly my berat shoot up to almost 10 kg, which is like crazy lah kan. So bila dia macam tahu-tahu je, dia terus keluarkan Slan Meal Pro. Okay. So dalam Slan Meal Pro, dia ada kalori dia sangat-sangat rendah 134 kilocal. Dia lebih kurang kita punya satu meal for 1 meal punya portion, which is very low. Tapi yang bagus ni adalah dia punya protein dia very high Dia ada 18 grams of protein, lebih kurang 3 biji telur. Okay, and then lepas tu serat dia pun sangat-sangat tinggi, fiber dia tinggi, okay, including prebiotic lah yang serat tu. Okay, lepas tu dia ada juga 25 vitamins and minerals. So badan kita yang kurang-kurang zat vitamins and minerals tu, dia boleh dapat daripada Slan Meal Pro. Okay, gula dia pun sangat rendah, only 2 grams sahaja. Okay, vegan. Dia bebas gluten and dia menggunakan bahan bukan GMO. This is very, very important lah. Okay, dalam sekarang punya world ni banyak sangat benda yang dah modified, betul tak? But this one dia ambil daripada sumber yang bukan GMO. Okay, so dia akan memberi nutrisi yang lengkap dan seimbang, mengekal dan membina jisim otot, which is very good, very, very important. Some people dia kurus tapi otot dia kurang. Okay, and then dia menyokong pengurusan berat badan, of course, tu yang kita nak. Menggalakkan rasa kenyang, so kita tak ada craving, and dia cepat dan mudah. So dia dapatlah completekan the need pada zaman sekarang ni kan, everything nak instant tu. Okay, apa yang ada dekat dalam Slan Meal Pro? First, dia ada protein soya terasing. So saya sempatlah nak buat a bit of research tapi nanti kita akan cerita lebih lanjut lah tentang these things, apa yang ada dekat dalam soya ni semua. Okay, dia very high in protein okay, and then lepas tu kita ada juga protein beras perang, also macam brown rice brown rice pun dia sebenarnya sangat dia lengkap juga dia punya amino acids okay, and then dia ada apa lagi, dia ada carb. Yang tadi tu protein, dia ada carb dia adalah daripada beras bijiran penuh so sumber carb dia pun adalah berkualiti dan dia tinggi serat, membantu pula tu untuk stabilkan gula dalam darah, memberikan rasa kenyang. So carb is also very important untuk kita ambil Some people when dia tak ambil carb, dia akan jadi emotionally stress mentally pun tak stable.
Pasal dia punya gula dia tak cukup. Okay, so that's why it's important untuk ada carb. So dalam selain meal pro pun ada, okay. And kita ada lemak sihat. Lemak sihat ni very important because omega 3 ni dia akan bantu jantung and dia kurangkan inflammation. Okay, tingkatkan juga fungsi otak. Omega kan kita tahu kan orang semua DHA. DHA tu letak kat dalam susu nak kasih budak-budak kan untuk kasih sel otak berhubung. Kita orang tua pun perlu tahu kadang-kadang sel otak kurang berhubung ya. Okay, tinggi serat, kita ada serat larut jagung. So dia akan membantu kita rasa kenyang lebih lama, so kita tak crave. Kita tak crave and then kita akan meningkatkan penyerapan nutrien, mengawal paras glukosa darah and then bertindak sebagai prebiotik. Dia ada prebiotik So prebiotik ni adalah food kepada probiotik kita. So bila kita makan makanan with high fiber, prebiotik ni, kita punya gut health pun akan jadi lebih bagus, sistem pembuangan kita akan jadi lebih lancar, immune system badan kita pun akan jadi lebih baguslah, lebih kuat. So these are the 25 minerals and vitamins yang ada dekat dalam Selain Meal Pro. So dia ada all these A, D, E, C, B1, B2, B3 all the B complex ada folic acid, B12 and vitamin K1. Okay, minerals dia ada calcium, chromium. Chromium ni nanti kita akan cerita sikit lagi. Cuprum, iodine, zat besi, magnesium, molybdenum, okay, selenium, zinc, phosphorus, mangan and also choline. Okay, so these things nanti ada banyak sangat kalau tengok kan khasiat daripada all these vitamins and minerals yang kalau kita tak dapat banyak sangat masalah. Contohnya kalau kita kurang B12 ke dengan asid folik ni, darah HB kita akan turun. Pernah tengok tak budak-budak yang tak cukup nutrition? Dia nampak very pale kan? Pasal apa? Very picky. So benda tak nak makan. So most of the time dia kurang all these micro minerals and vitamins. So orang dewasa pun pernah tahu kalau kita tengok muka dia nampak macam very kusam kan. Most of the time yang kurang adalah all these vitamins and micro minerals Okay, so otot, protein mengekal dan membina jisim otot. So otot ni sebenarnya otot ni sangat penting tau. Pasal dia yang akan memberi kita kekuatan pergerakan Dia akan kasih keseimbangan dan untuk coordination juga. So sebenarnya dekat dalam kita panggil pengurusan berat badan. Pasal sometimes ada orang berat dia tak turun tau. Tapi kita nampak dia lagi fit. Pasal apa? Pasal otot dia yang lebih built. Sebenarnya yang tu yang kita nak. Orang kurus pun kita tak nak dia kurus tapi lembek. Kita nak dia kurus dan otot dia yang built. Okay? So dia akan membantu. Sebenarnya otot ni adalah satu dia panggil satu organ yang dia bekerja. Dia akan bekerja So kalau kita tidur pun actually otot kita ada dia punya dia panggil kerja dia lah, function dia. So those orang yang high in otot dia tinggi, muscle dia tinggi, dia punya metabolism akan lebih kuat and also dia akan senang nak hadam apa-apa yang dia makan tu. Sebab tu kita tengok orang tu dalam muscular, kalau makan pun dia tak cepat nak naik. Okay, pasal otot dia sangat banyak Okay, and then kalau kita ambil protein, saya ada a bit of research tahun 2021-2022, research ni dibuat di USA. Memang dia kata soy protein ni, it's 90% of it adalah protein especially kalau yang ISP lah. Maksudnya macam mana tahu? Daripada soya tu, dia akan proses di mana dia akan ambil hanya bahagian protein sahaja. So that's why it's 90% adalah protein. Dia sangat-sangat tinggi protein and at the same time dia ada complete essential amino acids. Dia ada all the 9 essential amino acids tu ada. Okay, kenapa essential amino acids ni bagus? Pasal dia akan membantu new tissue repair. Okay, dia akan build new tissues and dia akan repair existing tissues. So kalau kita nak exercise contohnya, tapi kita tak ada enough protein, otot kita tak cukup kuat, maksudnya kita tak cukup protein lah. So kita punya recovery tu akan jadi lambat. Okay, so that's why kalau kita ambil protein ni, ISP ni, dia akan membantu kita punya recovery juga. Kita punya otot-otot kita punya build up. Okay, so yang ni satu adalah
brown rice brown rice ramai orang-orang healthy kan, health conscious, dia akan tukar kan dia punya nasi dia nak makan dengan beras perang kan. Kenapa? Pasal banyak sangat clinical studies yang menunjukkan dia sangat-sangat bagus untuk kesihatan dia anti ni macam-macam anti lah kan, bantu. So actually memang dalam brown rice pun dia ada protein dia pun tinggi, dan dia juga ada the 9 essential amino acids. Cuma dia punya kandungan protein dia is not as high as soy. So that's why dia mix So kalau kat sini dia tulis dia membantu pemulihan senaman dengan berkesan seperti protein dadih. Protein dadih ni maksudnya powder lah. Okay. Penyerapan leucina. So amino acid lebih pantas daripada protein dadih. Apa tah dia punya in English dia. Okay. So dia menyokong pengurusan berat badan. Okay. So chromium picolinate ni dia ada dekat dalam Slan Meal Pro. Dan apa yang dia buat adalah dia akan membantu mengurangkan kita adalah diperlukan oleh badan untuk pelbagai fungsi yang tak dapat dihasilkan oleh badan. So kita kena ambil. Okay, dia membantu metabolism carb, lemak dan juga protein. So dia menunjukkan ada kajian 15 kali lebih tinggi penyerapan chromium picolinate ni berbanding dengan yang lain. So lepas tu dia dah dipatentkan. Dan yang bagus juga dia mengurangkan lemak badan dan mengurangkan minimum pada otot tanpa lemak. Okay. So apa yang jadi adalah dia meningkatkan komposisi badan. So that's why kalau kita makan this Slan Meal Pro, kalau kita ada timbang, kita boleh checkkan berat kita punya percentage inside that. Kita akan nampak kita punya muscle build up tu akan bertambah dan fat kita akan berkurang. Okay, because one of it is because of this lah, kita ada chromium picolinate. So kajian telah menunjukkan 2 kali pengurangan dalam keinginan karbohidrat dan 1.8 kali pengurangan dalam selera makan. Maksudnya kadang-kadang kita ni crave for carb. Ada tak orang yang crave for carb? Saya ada tahu. Kadang-kadang saya tengok roti kan keluar Leo. Roti kan carb kan. Tapi memang saya suka dengan roti. Okay, and then lepas tu selera makan pun kurang. Sebelum ni saya rasa macam habislah, because nanti habis I don't enjoy eating anymore. But kan apabila saya ambil Slan Meal Pro ni, memang I don't feel, tak ada nafsu tu dah tak ada. Hilang pula nafsu aku kan. Tengok makanan pun tak ada nafsu macam tu. But then in a good way. Pasal apa tahu? Pasal masa kita yang kita nak crave, kita nak sibuk, nak tengok-tengok. Kadang-kadang tak beli pun tapi tengok orang masak lah, tengok orang makan lah. Actually kita dah mengurangkan masa kita yang tak berguna sangat tu kan. Yang membazir masa kita tu, masa kita cari makan semua tu, kita dah kurang. Pasal kita boleh menggunakan kita punya craving tu dengan benda-benda lain lebih bermanfaat. Okay. So kenapa, apa faktor utama untuk pengurusan berat badan yang berjaya? So this is very very important untuk tahu. Pasal kalau kita nak menguruskan badan, kita nak dapat berat badan yang lebih bagus, tapi kita bercara salah, you tak dapat. You just tak makan lah, you tak makan kan, you makan benda tapi makan sikit once a day je, tapi benda yang makan tu tak memberi nutrition in your body. So your body rasa macam kita tak boleh nak buang lemak ni pasal dia ni tak cukup lemak, dia ni tak cukup makan. So in the end you tak kurus pun kan. First adalah kita perlu diet yang tinggi protein. Macam tadi kan, tadi ni otak adalah tisu yang aktif secara metabolik. Okay, membakar kalori walaupun keadaan rehat. Ni yang tadi saya kata, even tidur pun actually kita ada burn kita yang kalori Okay, so lagi banyak otot kita, lagi banyak kita metabolism kita akan lebih baik. So that's why macam husband saya, otot dia lagi tinggi lah. One thing because dia mungkin lelaki kan. Tapi kita nampak dia punya metabolism tu dia lebih tinggi. Pasal dia makan benda yang sama dengan kita, tapi dia tak gemuk sangat, kita lagi gemuk. Okay, and then pengawalan gula dalam darah. So dia akan membantu juga untuk kawal kita punya gula. So kalau otot kita banyak, dia akan bantu untuk kurangkan kita punya sugar level tu kan, dia akan kurang cepat naik. Okay, and also dia akan ada tahap tenaga yang stabil, kurangkan rasa lapar dan keinginan untuk makan tadi itulah. Tinggi serat, tadi I already said pasal prebiotik,
So it's the same thing, dia akan bantu kesihatan usus and dia akan juga mengawal gula dalam darah. Okay, so that's why Dr. Su dia selalu cerita kata kalau nak makan you have to eat sayur and buah dulu, because dalam sayur and buah dia ada fiber. So fiber ni tadi dia akan dia akan protect kita punya usus, and also kita pun akan rasa macam absorption of sugar tu dia tak laju sangat. Dan kita punya makanan yang kita makan after that tu dia akan reduce lah sugar intake. So that's why kita perlu anything makan sayur dengan buah, makanan yang high in fiber, and then you ambil protein, and also baru you ambil you punya carb lah. Okay, and then rendah kalori, padat nutrien. So that's why dalam pemakanan kita you have to tengok kalori. Ni pun saya belajar dari Dr. Su, nanti Dr. Su akan share after this kan. So kita makan you have to see kalori lah. Before ni saya main makan je. Saya makan je. Saya tak ada pun nak tengok kalori kan, mana yang rendah, mana yang tinggi. So Dr. Su dia dah start dulu. So that's why dia dah kurus dulu. Okay. So makanan semua you have to choose which, dalam ada 2-3 makanan, you choose which one yang paling rendah kalori kan. So you makan pun dalam keadaan yang not too much. Ikut yang tadilah yang genggam semua tu, separuh. Okay, apabila kita ada kalori deficit, maksudnya masuk tu kurang, and then dia akan ada yang burn. So yang burn tu lagi banyak. So dia akan bantulah penurunan berat badan tadi. Pengurangan makan berlebihan. So yang penting adalah kita kena stop sebelum kita kenyang. So kan Rasulullah pun dah cakap kan, berhenti makan sebelum kenyang. Sebenarnya that is the best diet apabila kita tak makan sampai perut kita rasa bloated gila. Okay. So saya nak go through cepat sikit lah, because nanti kita ada sharing selain glow pula. So diet yang kandungan herbal kan, rasa kenyang lebih, mengurangkan keinginan untuk makan manis. So this is very true. Kalau saya sekarang kalau tengok kek pun tak ada perasaan sangat. So kita tak ada rasa cravings nak makan benda manis sekarang Okay, meningkatkan rasa kenyang dan parameter metabolik. But of course sebenarnya kalau selain meal pro ni dia akan menjimatkan masa. So kalau saya biasa ambil during lunch time. Pasal apa? Pasal waktu tengah hari tu break sejam sahaja. Jadi sejam saya tu saya boleh menggunakan masa tu dengan lebih bermanfaat lah. So saya boleh solat kan, saya boleh rehat sekejap, baring ke tidur. Saya boleh edit video ke. I can use that 1 hour time tu dengan lebih efficient dibanding dengan nak cari makan. Okay. So untuk individu yang sibuk bekerja, terus yang athletes, yang pilih makanan yang rendah kalori. So this is something yang very practical untuk everybody. Okay. So sebenarnya dekat dalam selain meal pro ni, kita ada ajarlah cara macam mana untuk menguruskan berat badan. Minggu pertama detox, minggu kedua, ketiga, keempat tu untuk bakar, dan minggu kelima untuk 5 ke 8 adalah untuk bina. So kalau you follow betul-betul, you akan nampak dia ada 5 ratio kedua puasa bersilang dengan intermittent fasting. So kalau kita buat benda ni, kita akan bantu untuk pencernaan. So dia akan slowly, mula dia akan detox dulu, lepas tu baru dia akan bakar, and after that dia akan build the muscle lah. So dia akan ikutlah tadi konsep yang tadi untuk kita dapatkan faktor utama untuk kita dapat menguruskan berat badan secara efektif. Okay. So dia adalah contohnya untuk bina kan. Bina dia kena masukkan protein berkualiti lah. Termasuk juga daging tanpa lemak, ayam, ikan, telur, produk tenusuk, kacang dan biji-bijian. So yang ni adalah kalori yang diperlukan lah. So ni ada jadual dia. So actually saya ingat pula kepala otak ni kan. Ada jadual. So kalau you follow betul-betul this, you akan nampak dia punya result dia. Result dia memang akan nampak. Dia quite strict, but then you have to be disciplined lah. Kalau kita disiplin, insyaAllah kita akan dapat hasilnya. Dia tak ada kita duduk diam-diam kurus. Tak ada kena exercise juga. By the end of the day, actually apa yang penting adalah kita kena be disiplin in our food, pemakanan kita. And juga dengan senaman. Senaman juga sangat-sangat penting. Dia bukan sahaja kita nak kena kurangkan makan makanan mengarut. First is elimination. Saya suka pakai EAT. First is elimination. You have to eliminate benda ngarut, processed food, makanan manis, pengawet, perasa, pewarna. All these things you have to eliminate from your diet. And then add addition tu yang kita tambah benda-benda yang sihat, yang bagus. And then try. You tengok which one yang sesuai. Okay, so you ulang-ulang all these things. InsyaAllah you akan dapat the perfect diet for yourself. Senaman tahap pemula. So you have to
kalau kita selepas makan, kita tak ada pergerakan, badan kita tak akan ada metabolism dia tak bagus tau. So actually lepas makan, you kena move your body. Pasal waktu tu juga insulin akan keluar dengan lebih efisien kalau kita bergerak. Kalau tak, insulin tu tak keluar sangat. So gula dalam darah kita tak berapa nak turun. Okay, so ni adalah the things that you can do. Yang kat rumah-rumah pun boleh pakai kerusi. Saya suka juga kadang pakai dinding kan, kita duk buat push up ke dinding duduk berdiri, berjalan, naik tangga, turun tangga, basikal. Okay, yang ni kalau dah macam suami saya dia suka ni pakai apa tu? Skipping. Dia akan turun bawah, dia skipping berapa ribu tadi dia skip kan. Okay. Ada juga boleh buat yang kita panggil nitric oxide dump. Yang ni you can search dekat YouTube pun banyak. Very simple exercise tapi dia akan bantu untuk activate you punya nitric oxide. And dia akan activate a lot of organs yang penting dekat dalam badan kita. So buat tu sekejap je, tak lama. Tapi dia akan bantu untuk kita punya metabolism badan kita. Okay. So itu sahaja tentang Slan Meal Pro. Ada apa-apa pertanyaan ke sebelum saya skip kepada apa dia panggil? 1000 sehari. Kepada what they call? So far tak ada lagi Slan Aini. Glow. Tak ada lagi soalan di chat Nak box. terus nak terus share Slan Glow. Boleh sekejap saya share sekejap. Okey, sementara kita bagi Dr. Ivy berehat beberapa minit, saya nak share satu promosi. Okey, boleh nampak ini adalah Slan Meal Pro Launch Promotion. Okey, so you boleh tengok ada 16. Okey, so 16 kenapa? Sebab dia nak kita konsisten, baru kita dapat ubah habit dan ubah kita punya pola pemakanan lah, macam Dr. Amy share tadi kan. And then sebenarnya sangat berbaloi sebab you akan dapat lagi 2 kotak free Slan Meal Pro, 1 shaker. Okay, yang saya suka ni adalah Slan Glow tablet. Nanti kejap lagi Dr. Amy share about Slan Glow. Saya dah guna Slan Glow ni about 1 month. Memang nampak perubahan pada inch loss, pada kita punya craving berkurangan, kita punya lemak-lemak yang degil tu dah susut. Okay, so ini adalah launch promotion. Anda boleh tanya lebih lanjut daripada upline atau siapa yang menjemput anda, ataupun anda boleh share juga kepada kawan-kawan, kenalan, saudara mara yang mungkin memerlukan dan you tahu dia memang dah cuba untuk lose weight dah lama. Sebab dengan Slan Meal Pro ni, dia bukan sahaja you dapat produk ini, tapi you akan dapat guidance, ada support group, dia ada 60 hari punya macam diary lah, untuk guide kita aktiviti senaman apa, aktiviti apa makanan yang kita boleh makan. Okay, so sangat-sangat berbaloi sebab kita dapat support dan kita dapat meal replacement yang dapat bantu kita punya weight loss journey. Okay, saya pass back kepada Dr. Aimi. Betul Lena, pasal actually kalau kita enroll in any program untuk weight loss pun makan 1000 juga dok. Betul, So mahal. Slan Meal Pro ni, Slan Meal Pro ni is actually an investment and also a commitment diri kita yang kita ni nak berubah. Kita ni akan we are willing to invest in ourselves, in our well-being lah. Okay, so that's why berbaloi sangat for you to grab this Slan Meal Pro launch promotion. So kita kena jadi antara those people yang empower, ada self empowerment whereby we want to change for the better, yeah. Okay, so this is tak lengkap kita punya untuk mengurus untuk pengurusan berat badan kita ni tanpa Slan Glow. So bila saya dengar tentang Slan Glow ni, memang saya jatuh cinta lah kita. Kan kenapa tahu? Nanti saya share cerita kenapa. Okay, so this is actually antara benda yang sama lah. Kan dia cerita pasal the same thing kenapa boleh jadi gemuk, obesity dunia menjadi semakin gemuk. Terasakan kita. Okay. So satu daripada 2 orang dewasa mempunyai berat badan berlebihan atau kegemukan. Saya pun dah termasuk dalam berat badan berlebihan. So sad.
Okey, so sebenarnya kita punya sel lemak normal, kita panggil adipose kan, adiposit ni, adipocyte kan. Okey, apabila tenaga input lebih daripada tenaga output, sel lemak ni akan berkembang dalam saiz. Kan dia akan membesar, menggemuk. So apabila sel-sel lemak mencapai saiz maksimum, ia akan membahagi dan jumlah sel akan bertambah dan terjadilah obesity. So obesity yang kita nampak dekat luar, tapi actually dekat dalam organs pun ada kan. Yang ni yang scary apabila kalau tengok dekat dalam jantung dekat dalam hati kan, kita punya organs pun boleh ada all this fat. So saya kurus tapi saya mempunyai lemak visceral yang tinggi. So kalau kita ambil penimbang tu, kita boleh timbang yang dia boleh calculate all the visceral fat dalam badan kita. So you will be quite surprised because ada those people yang kurus tapi visceral fat dia pun tinggi. You can also buat ultrasound, boleh check you punya hati, you boleh nampak you punya liver boleh banyak fat. Okay, so that's why kita nak bantu untuk kurangkan kita punya fat, bukan sahaja dekat luar tetapi dekat dalam. Ada those people yang skinny fat. Okay, apa dia punya gejala umum? Okay, lemak visceral berlebihan, kehilangan jisim otot. Otot kita makin kurang, rintangan insulin resistance, dah mula start gula tinggi. So dia akan meningkatkan tekanan darah tinggi, jantung ni yang risau sangatlah, triglyceride tinggi, diabetes. Actually dia akan lead to these two, okay, cardiovascular dengan diabetes. Okay, so apakah kita punya yang kita ada dekat sini? Kita ada something yang very special whereby kita ada satu rumusan yang dia boleh bantu untuk burn this fat. Dia boleh convert this fat. Dalam dia ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 jenis ingredients daripada tumbuh-tumbuhan. Ada some of it memang ada kat dapur kita sendiri kan. But some yang kita tak pernah dengar. Pasal ni adalah rumusan daripada Jepun. Di mana dia akan membantu untuk merangsang pembakaran lemak, kawal selera makan, menyekat karbohidrat and also menyekat lemak. Okay, so apa yang dia buat adalah dia akan meningkatkan thermogenesis, penghasilan haba. Okay, kerana dia akan meningkatkan tenaga output juga. So ni adalah kita punya white fat. White fat ni yang banyak sangat dekat kita punya badan, yang kalau kita gemuk kan susah sangat nak kurus tu, it's because of this white fat. So white fat ni dia punya mitochondria dia tak banyak. Mitochondria adalah macam tapak janda kuasa lah. Dia tak banyak Jadi apabila kita ambil selain glow ni, dia akan ada proses pemerangan. Dia akan brown kan kita punya lemak-lemak putih tu. Di mana dia akan pecah-pecahkan, dia jadikan dia punya apa dia panggil tu, saiz dia tu lebih kecil. Okay, dia akan jadi kecil dan dia akan lebih banyak mitochondria. So dia akan lebih mudah menghasilkan haba dan membakar lemak. Okay, so dia ada jenis-jenis lemak lah. Ada white fat dengan brown fat. So brown fat ni sebenarnya lebih bagus pasal dia yang lebih mudah untuk dipecahkan. So bila kita ambil Slant Glow, dia akan bantu this process. Best tak? Best kan? Okay. Walau bagaimanapun jumlah sel-sel lemak dalam badan menjadi semakin berkurang seiring dengan peningkatan usia. So saya patutlah makin tua ni makin susah nak kurus Yang seterusnya melambatkan proses pembakaran lemak. Okay, yang kita kata metabolism kurang semua itulah. Okay. So dia akan menggalakkan metabolism lemak, iaitu pemecahan lemak juga membakar simpanan lemak dan menggunakan sebagai sumber tenaga. So lemak-lemak ni kita tak perlu. Kita ni bukannya apa dia panggil tu beruang tu kan. Yang di mana kita perlukan lemak-lemak kita untuk kita duduk on the time winter tu, kita tak perlu all those things hibernasi semua tu. We don't need all that kan, duduk Malaysia di panas. Okay, so kita tak perlu lemak tambahan ni. Kita nak kurangkan saiz-saiz lemak kita. Okay, so that's why kita nak pakar lemak-lemak kita ni lah. So kita ambil Slant Glow, dia akan bantu untuk kurangkan saiz-saiz lemak kita dan kurangkan lemak visceral, lemak dekat dalam, dekat organs, dan lemak subcutaneous dekat bawah kulit yang kita nampak ni. So these are the things yang bekerja extra halia hitam. Bukan halia yang biasa tau. Halia hitam Okay, teh oolong, biji kopi hijau and extract teh hijau
So dia akan membantu untuk kawal kita punya selera makan juga. So kita tak rasa nak crave tadi sama juga ya. Okey, dia akan berfungsi leptin ni tadi, dia akan berkomunikasi dengan otak. Okey, bahawa anda mempunyai lemak simpanan dah cukup dah lemak tu. Okey, so dia akan kawal selera makan kita. So dia akan bantu tolonglah burn all this fat. Dia dah banyak sangat ni. Okay. So that's why dalam otak kita pun dia akan bekerjasama lah untuk bantu kita untuk lebih kurus. Dalam obesity, otak tak mengenali rasa kenyang. Kalau kita obes kan, otak kita ni dia tak tahu kita ni dah makan dah banyak. So sebab tu kita selalu lapar. Kita dah makan pun kita lapar lagi. Tadi dah makan tapi macam boleh makan lagi je. Pasal dalam otak ni dia tak sensitif. Dia tak sensitif enough to know yang we are already full. So that's why dia akan bantu dengan kasih leptin ni lebih banyak. Dia menyebabkan kita rasa nak makan walaupun dah cukup lemak kan. So that's why semakin banyak tisu lemak, semakin banyak leptin dihasilkan. Leptin ni lah tadi. Okay. So tahap leptin yang berlebihan menyebabkan perkembangan ketidakpekaan leptin. So that's why dekat dalam Selain Glow dia akan bantu untuk meningkatkan kepekaan leptin. So dia akan jadi lebih sensitif untuk kita rasa kenyang tu. So kita bagi isyarat pada badan untuk membakar kalori ya. So yang ni lah kita tengok benda ni semua tak akan ada perasaan sangat ya. Yang ni yang saya suka tau. Mana tadi dah terlepas pula. Ni. Menyekat lemak. Kadang-kadang termakan juga makanan-makanan yang berdosa tu yang ada lemak tu kan. Jadi bila cepat ada selai dengan manis keluar, ambil cepat-cepat selai keluar pasal nak suruh dia lekat. Dia ambil cepat sebelum lemak tu dah terserap dalam badan. Okay, dia akan menyekat penghadaman dan penyerapan lemak. So ada ekstrak teh hijau ni dia akan membantu menyekat pencernaan lemak dan mengurangkan penyerapan lemak dalam usus. So dia akan kurangkan pengumpulan lemak dalam badan. So kalau kita dah termakanlah makanan-makanan yang berdosa ni kan, teringin lah sangat kan, ada depan mata pula orang dah hulur kan. Nanti macam tak sopan pula kalau tak makan-makan. Dah makan tu cepat-cepat makan Selain Glow. Pasal dia akan bantu untuk kalau kita tak ada makan Selain Glow ni, lipase tu dia akan bantu, dia akan transfer, dia akan bekerja lah. So banyak molekul lemak akan dicerna dan diserap. Tapi kalau kita ambil Selain Glow, dia akan sekat lipase ni tadi. Jadi dia akan keluar kot kita punya najis. So memang kalau kita ambil Selain Glow, sometimes kita akan rasa nak membuang tu lebih sikit. Especially kalau kita dah banyak makan makanan yang berdosa lah. Okay. Lepas tu dia menyekat pembentukan lemak. Tadi dah sekat penyerapan, dia juga menyekat pembentukan ya. Dia akan membantu menyekat pembentukan sel-sel lemak matang ya, dan mengurangkan simpanan lemak di dalam badan. So dia ada sel-sel stem ni. So dia akan sekat dekat sini. Jadi dia tak membentuklah sel-sel lemak matang ni. So sel-sel lemak matang tu yang susah untuk kita hancurkan nanti. Okay. Satu lagi yang bagus juga, dia kan sekat carb. Carb pun tak bagus kan, ambil banyak sangat kan. So dia akan menyekat pencernaan karbohidrat dan mengurangkan penyerapan ke salur darah. So dia penyerapan karbohidrat rendah akan mengurangkan pengumpulan lemak di dalam badan. But of course tak adalah kita tak dapat langsung, because ada juga benefits kan daripada carb. But of course you have to choose your carb. Okay, kalau tanpa penyekat karbohidrat, lebih banyak glukos and kalori. Pasal carb dia akan convert into glukos. Okay, tapi kalau kita ambil Selain Glow, dia akan kurang glukos and kalori. Dia tak ada langsung, dia still dapat but in less amount. Okay. So yang ni dia ada kajian yang telah menunjukkan ya, kawalan selera makan membantu kurangkan sel-sel lemak, sel-sel lemak dan mengurangkan lemak visceral dan also lemak subcutaneous. Kau nampak tak dia punya sel lemak ni daripada besar ni kan, dia jadi kecil-kecil. Jadi lagi senanglah untuk dia dikeluarkan daripada badan. Okey, dia membantu mengurangkan berat badan dan jisim lemak juga. Okey. So kalau nampak berat badan, DBT ni adalah diet berlemak tinggi. Okey, ni diet berlemak tinggi dengan ekstrak biji kopi hijau. So kalau nampak dia punya berat badan dia, yang ni kontrol lah. Maksudnya dia makan tu, dia tak makan yang makanan yang tinggi lemak ni. Okey, dia lebih rendah daripada kalau kita makan diet berlemak tinggi ni sahaja. Okay, so kontrol dia lagi bagus lah. Janganlah makan sangat tak. But at least adalah effort dekat situ ya. Okay, so kalau kita ambil ekstrak teh hijau pun dia akan
Nasi lemak berlebihan dapat najis. Nampak tak? Dia keluar kot najis. Masya Allah. Terlampau splendid sangatlah ni. Selain keluar ni rugi tak kalau tak ambil. Okay. So ni BMI lah nak check. You dekat tahap mana. Sedih lah tengok benda ni. Pasal belum sampai kepada berat normal lagi. Set. Okay. So nanti boleh ukur sendirilah. Sekarang pun dah ada calculator kan online. You boleh check sendiri dekat bahagian yang mana lah. And then dia ada juga obesity perut, risiko penyakit metabolik. Kadang-kadang you kuruskan tapi perut je besar. So kadang macam tu pun boleh menjadi risiko untuk mendapat penyakit metabolik. Okay. So dia boleh ukur lah. Perempuan ni dia nak 80 cm dia kerega sangat Okay. So kita kena nilai juga lemak visceral kita lah. So kalau boleh kita nak berada dalam fasa normal. So saya pun kalau buat timbang tu alhamdulillah masih dari dalam fasa normal lah. Kalau dah masuk tinggi dan sangat tinggi tu bahaya boleh menyebabkan masalah kronik dalam badan. Okay, that's all from me. Dah lama dah saya bercakap ni Tak ada apa-apa nak tanya ke? Go back to you, Iliana. Okay, ada yang tanya boleh ambil 1 seceh